Rakyat tidak perlu menaikkan bendera putih atau hitam untuk mendapatkan bantuan makanan kerana kerajaan mempunyai rekod mereka yang terkesan dari segi ekonomi akibat pandemik COVID-19, kata Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Muhyiddin bagaimanapun berseluruh dengan berkata beliau senang hati jika rakyat mengibarkan bendera biru. Beliau berkata secara keseluruhannya RM21 juta diperuntukkan untuk program berkenaan dengan kerjasama syarikat korporat membabitkan agihan 420,000 bakul makanan yang memanfaatkan 1.68 juta penerima termasuk golongan T20 dan M40 yang terkesan. Katanya kementerian berkaitan mempunyai sistem pendaftaran untuk memastikan agihan bantuan dapat dibuat dengan adil dan berterusan kepada kumpulan sasaran. Kempen Bendera Putih adalah inisiatif komuniti bagi membantu mereka yang terdesak dan memerlukan makanan, manakala kempen Bendera Hitam pula sebagai simbolik kepada bantahan terhadap dakwaan kegagalan kerajaan mentadbir negara ketika berdepan pandemik COVID-19.